Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kita sejak lagi nak buka puasa. Tapi kita dah puasa. Uh, InsyaAllah uh, sehat walafiat buat sementara waktu. Alhamdulillah. Cuma kita nak mempertahankan supaya dia tidak membawa kepada mudarat dan sebab itulah saya nak cerita. Kita orang Malaysia ni tak sunyi daripada percakapan kalau bulan puasa ni banyak yang cerita kalau nak buka puasa sibuk betul-betul. Dan sebenarnya itu adalah budaya sebenarnya. Bukan dari sudut sains merupakan salah satu daripada kebaikan kalau kita tidak lari daripada kerja nak makan aja Betul tak? Uh, saya pun antara orang yang suka makan juga namun hari ini saya bagi 10 uh, walaupun ada lebih tapi kita ambil top 10 number 1 ready terus kita terjun ya okey bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat datang dan kita join terus nombor 1 ialah canned food dalam tin you mesti ingat saya nak cerita pasal gula dulu kan betul tapi yang kita lupa dulu dan kita pakai dan saya pun dulu banyak beli Uh, chickpeas, kacang kuda yang di dalam tin faham tak? sebab uh, kata saya punya pembantu nak rebus kacang kuda ni satu hari baru boleh jadi lembut jadi dia orang agak malas ataupun tak tahulah apa sebab, saya kata daripada hari ni no, kalau saya tak mau, kalau boleh, kalau boleh jangan sebab Hari-hari kalau memang saya suka pun nak campur dalam salad saya, saya tabur kat atas tu. Tapi rupanya uh, canned food. Itu nasib baiklah kacang kuda. Tapi yang paling lebih teruk bergantung kepada apa yang you uh, beli tu. Satu daripada tin tu sendiri ada bahan yang keluar resin. Tahu tak resin? Resin ni satu jenis bahan yang, yang membawa uh, kepada penyakit lah. Penik cerita. Tapi sup-sup yang kita uh, dapat daripada... Uh, macam canned soup uh, mushroom kan uh, apa lagi tomato kadang-kadang banyaklah kita ambil uh, ikan tuna pun ada dalam tin kan Berhati-hati satu tin tu sendiri nah, dah ada kes-kes botulism, botulisma tu maksudnya botulism tu maksudnya penyakit uh, bakteria yang boleh membawa maut pun uh, maksudnya racun, keracunan makanan. Tapi makanan yang dalam tin tu selalunya makanan yang confirm ada preservatif, ada pengawetnya dan ada berbagai kalau dia tulis kat situ enriched food lagi dalam tu selalunya dia dah ganti dia buang sebahagian yang tak boleh masuk yang tak boleh tahan lama dia gantikan dengan bahan-bahan yang dia kata enrich patutnya diperkayakan tapi yang diperkayakan tu dia tak tulis apa dalam tu selalunya ada MSG selalunya memang ada gula kalau you tengok macam-macam lagi uh, yang anda tak perasan pun ok uh, so canned food nombor satu nombor dua uh, kalau ada ikan tuna uh, tuna terkenal dengan mercury so ini awal awalan kenapa saya cerita bulan puasa ni sebab dia convenient faham tu convenient tak you buka aja tin tu you tuang aja you panaskan dah boleh makan ha, ini salah satu daripada masalahnya kalau boleh buat secara sendirilah biar lambat sedikit asalkan selamat nombor satu nombor dua ialah datangnya minuman yang bergula ha, confirm bulan puasa tak dapat lari daripada sirap daripada sarbat daripada pewarna ha, daripada macam-macam lagi yang you masuk dalam tu Kadang-kadang nampak sehat sebab you campur dengan potong buah-buah, tembikai, kan sedap tu, kan kan terliur bila kena ais dan you dengar dan you nampak pun best je, tunggu nak buka puasa je. Tetapi sebenarnya sugary drink tu, minuman yang ada gula tu confirm. Dan tentang gula ni, banyak kali saya, saya cerita dan you pun tahu. Tapi supaya you dapat lebih lagi ilmu pada hari ni, kita ni sepatutnya paling maksimum 1-2 sudu teh je satu hari gula yang dibenarkan untuk body kita terima pakai tanpa masalah saya ulang tanpa masalah atas pada satu dua sudu teh yang kita ambil aa, yang nampak gula pasir tu yang dinamakan sukros ataupun sukros ni dalamnya ada dua satu dinamakan glukos satu dinamakan fruktos dijadikan gula pasir faham-faham jadi gula pasir ni sebenarnya aa, kita seharian kata average orang buat kajian minimumnya antara 50 hingga 60 sudu teh sehari yang dah masuk dalam badan kita tanpa kita sedari ataupun kita buat-buat tak nampak umpamanya makanan yang bergula tu sah-sahlah nampak gula pasir tapi yang tak nampak tu selalu saya cerita faham-faham? dan waktu mana lagi yang lebih banyak aa, makanan bergula? waktu berpuasa lah maksudnya buka puasa lah kan dan sahur pun kadang-kadang ada bekas lagi kita ambil lagi berarti gula terlalu banyak dalam badan kita kalau sampai 5-60 sudu you bayangkan Datangnya daripada kuih mui lah terutama sekali Daripada makanan kita yang banyak bergula Termasuk minum-minuman Masa ni lah kita minum yang terlalu banyak Minuman yang bergula Confirm Kita kena habis-habisan lawan Saya tahu saya Takkan uh, orang sukalah saya cerita macam ni tetapi uh, dia orang boleh kata pula masa buka puasa lah sedap yang manis-manis ni. Minta maaf yang paling manis pun yang dibenarkan ialah kurma sebab dia asalnya daripada buah kalau manis-manis datang daripada buah lain daripada sugar drink diet soda rajin juga kalau anak-anak muda yang duduk sendirian tanpa duduk dengan mak bapak tak ada siapa nak masak dia orang senang ambil diet soda confirm dalam diet soda ada banyak artificial sweetener dan you kalau ambil artificial sweetener seperti aspartame ataupun seperti uh, namanya sucralose aspartame tu kalau dia proses dalam badan kita dia akan tukar jadi formaldehyde dan jadi satu lagi nama ethanol alkohol yang akan boleh sampai bawa pada buta mata. ialah setakat minum setahun dua tak adalah tapi berapa tahun dah kita buat macam tu kan jaga buat baik. Sebab itulah zaman sekarang banyak orang buat penyakit. Kalau pun tak ambil espetim, ambil sukralos. Sukralos asal asal usulnya ialah daripada pesticide Ha, you bayangkan kalau you ma makan ataupun terkena DDT macam mana dalam badan kita sikit demi sikit ini yang dinamakan diet soda so apa yang bertulis diet you tersatempur langsung boleh bulan ni bulan puasa sama ada buka puasa ataupun sahur seterusnya uh, energy drink confirm terlalu tinggi kalau takat kopi minum 4 cawan pun tak apa lagi dia berlipat kali ganda sebab tu you rasa um uh, boleh tidur lambat boleh buat kerja boleh uh, aktif uh, sebab apa kononnya energy drink confirm uh, dan artificial sweetener dan semua-semua ni yang manis gila-gila ni semuanya merosakkan apa selain daripada kita punya sel dia merosakkan bakteria kita apabila uh, sel atau sorry bakteria kita yang rosak maka lebih banyaklah kerosakan sebab bakteria kita adalah sebenarnya gandingan bau yang cukup baik untuk kesihatan. Kalau bakteria tak sihat, kita pun tak sihat. Betul tak? Kalau bakteria sedih, kita tahu tak kepala kita pun jadi sedih. Ha, uh, there's a gut, gut, perut dengan uh, brain punya connection. Itu semua dah ada kajian. Baik, sambung. Seterusnya, nombor berapa dah? Nombor tiga, fruit juice ah uh, fruit is good tapi juice dia kalau fruit you gigit you makan sampai takat blended pun boleh tahan lagi sebab tak hilang apa tak hilang seratnya tapi bila you perah dia you jadikan jus confirm out kecuali celery saya ulang kecuali batang celery tu yang you perah yang saya kata one of the best uh, drink yang you dibenarkan jadi jus yang lain semua tu kalau jadi jus jangan Kok confirm lah yang tu dah, dah dah jadi memang sweet betul air macam air gula juga tapi kalau yang cordial tu macam mana dah lah bukan natural daripada buah yang betul dia buat pula dalam ni lah container yang sampai 1-2 liter betul tak jadi kita beli tu kadang-kadang every weekend beli 2 tumbler tu bawa balik dalam tu confirm at least 50% nya gula tak percaya, you tengok betul-betul kat belakang apa dia tulis. Mungkin dia tak tulis sugar. Dia tulis high fructose corn syrup. Dia tulis nama, sekarang zaman sekarang, sains pun dah pandai menipu dah. So, jaga baik-baik. Lepas tu, pewarna lagi, perasa lagi. Confirm. Kadang-kadang you kata, wah, murahnya aku beli ni. Boleh satu family makan dengan anak, dengan cucu semua. Anak, dengan cucu, dengan kita sekalipun lingkup. Pasal apa? Gula, pengawet, uh, pewarna. Ha, confirm lah. Dan perasanya sekali, flavor. It's not real orange. Betul tak betul? Kalau real orange macam mana boleh murah, nombor satu. Nombor dua, macam mana real orange tu boleh tahan lebih daripada 24 jam? Confirm ada pengawet. There is no air kelapa kalau you beli dalam kotak tu yang sebenarnya real lagi dah. Sebab apa siapa Dia <laughs> kelapa kalau you buka paling tinggi 12 jam je. Ya? Lepas tu dah busuk dah, dah bau dah, tak boleh minum pun. Betul-betul? Ha, jadi, fruit juices out seterusnya. Nombor empat ialah ultra processed food. Ultra zaman sekarang dia tak kata processed food lagi dah. Dia kata ultra, ultra, U L T R A. Bermaksud lebih daripada proses. Kalau proses ni macam ni. Kalau kita ambil uh, katakan uh, buah kita potong-potong-potong, kita masukkan, kita masuk gula, itu kita proses dia, lepas tu kita masuk dalam tin. Tu proses. Tapi bila dia kata ultra proses, dia akan masuk lagi bahan-bahan lain dan kadang-kadang dia buat sampai jadi artificial langsung. Contoh, dah ada sekarang, zaman sekarang daging, tahu daging tak? Dia buat macam daging betul tapi bukan asalnya daripada binatang. Macam buat daripada lab. Ah itu dipanggil ultra proses apa yang kita rasa macam kita makan telur tapi telur tu bukan asalnya daripada ayam. Macam mana? Lama-lama kita nak jadi manusia ke jadi apa? Saya pun tak tahu. Jadi tolong tolak ke tepi kalau you tengok dalam supermarket tu kalau boleh yang ada tarikh luput tolong kurangkan pembeliannya. Lebih-lebih lagi dalam dalam paket-paket, dalam kelongsong, dalam tin, dalam dalam kotak-kotak lah tolong kurangkan kalau boleh. Ha, kalau terpaksa beli juga uh, iyalah kan takkan semua tak tak boleh dikotakkan mestilah uh, ataupun dibubur dalam paket mestilah boleh cuma bahan apa yang ada dalam tu berhati-hati so ultra processed food tak boleh number seterusnya nombor 5 processed meat ha, uh, baru saya sebut tentang daging tadi yang diproses macam jadi untuk buat sausage ingat tak untuk buat nugget untuk buat apa lagi dia proses lah uh, meat, meat ni selalunya dimasukkan uh, dalam bahasa putih dia panggil bahan yang boleh embalm tahu tak kalau dia buat macam sausage tu kadang-kadang balutan dia tu ataupun selaput kat luar tu uh, dalamnya dimasukkan embalming punya material, embalming ni macam ni kalau saya minta maaf cakap ya eh, nanti you tak lalu makan pula tapi saya sebagai doktor dulu masa awal-awal uh, lagi kita kalau pergi masuk ke autopsi tahu autopsi tak yang dia kalau apa-apa doktor nak check nak kena buka dah meninggal nak kena check nak buat uh, apa tu pengesahan sakit apa semua tu kita buat autopsi tapi bila kita tutup balik kita kena masuk liquid yang dinamakan saya tak ingat apa namanya tapi dia boleh embalm embalm tu maksudnya uh, boleh tahan lama mayat tu faham tak ha, jadi liquid-liquid yang sampai macam tu pun diguna pakai untuk mempertahankan uh, sosis-sosis ni you pernah dengar tak uh, bahan seperti salami uh, inilah yang dalam you kalau tengok pizza pun pizza-pizza uh, pun sama jugalah berhati-hati bila you order pizza tu confirm ada dia punya uh, orang panggil process meat uh, pernah orang buat kajian kalau liquid-liquid embalm ni kalau terkena kasut boot tempat orang kerja kat kilang-kilang tu boot tu kena ganti setiap bulan sebab apa setiap kali dia mercik dia punya liquid ni boot tu cair tak tak dia punya getah tu boleh sampai cair sampaikan haus cepat sampai sebulan sekali kena ganti kasut orang kerja kat tempat buat proses meat ni Masya Allah kalau saya dengar ni tak akan pegang lagi lah kadang-kadang uh, kita pun uh, bila cucu bagi tu kita pun makan lah pizza tu semua kan tapi buanglah uh, proses-proses meat tu uh, tak cerita sangat lah pasal cheese-cheese tu tak usah gaduh sangat tapi yang meat tu kena jaga baik seterusnya uh, nombor enam ialah potato chips pernah dengar lah of course kan yang dalam botol bulat atau uh, sorry apa tu packing ni yang bulat ataupun sekarang ni zaman sekarang buat kalau pergi yang tu penuh dengan uh, beberapa brand pun desain begitu cantik sekali menarik sekali uh, dan saya nak tanya you kalau you buka mula ambil satu dua keping potato chips cukup tak? ada terasa tak nak ambil lagi nombor tiga nombor empat punya uh, ataupun nak berebut dengan kawan you punya ada kan? dan selalunya orang ambil satu kelongsong dia seorang je lepas tu dia habis dia apa selinap kawan dia punya juga pasal apa? Siapa tahu? Dia ada MSG. Dia ada perasa. Dia ada yang bagi you addicted. Sebab kilang-kilang ni semua, mereka tahu. Ada satu konsep dinamakan bliss point. Tak tak bliss point. B-L-I-S-S. -S. Saya cerita sikit. Dalam kajian orang yang pandai buat makanan ni supaya laku bermilion-milion, trilion-trilion satu dunia ni. Uh, brand dia orang tu kalau you kalau saya sebut kalau nak biskut yang bulat, biskut apa nak? Ah uh, you dah sebut nama tu betul tak? Kenapa you boleh sebut nama tu? Satu branding. Tapi dia punya rasa tu dia pandai buat, saintis mereka atau nutritionist mereka sampaikan dia masuk bahan-bahan yang contohnya gula atau MSG ataupun perasa ataupun adalah nombor-nombor grading-grading yang tertentu sampai rasa yang tersedap sekali dan paling maksimum dia boleh masuk cukup dan ekonomi dia pun uh, harganya cantik uh, dia tak akan tolak ke depan lagi sebab kalau atas lagi pada tu dia dah mula rasa tak sedap contoh contohnya kalau dah sampai takat ni dah rasa manis cantik cun lemak semua tapi kalau lebih sikit eh rasa terlalu manis pula so mereka akan tolak yang tu dia masukkan setakat ni tapi sampai setakat ni pun dah cukup gula dah cukup perasa pengawet dan semuanya yang kadang-kadang artificial tinggal bulatan chip tu saja yang ada tak usah kira garam lagi lah, betul tak jadi tuan-tuan selian ada MSG semua tu biasa ok sebab tu you akan tak sedar bila masuk masuk makan makan-makan nak lagi ah, potato chips satu lagi potato punya french fries faham french fries tu adalah disebabkan oleh minyak uh, yang kita gunakan kadang-kadang kita pakai trans fat okay? uh, dia bertukar bila terlalu lama karbohidrat uh, tu yang kecil kan dah dipotong macam french fries tu bila di rendam goreng terlalu lama dalam deep fry dia akan bertukar jadi bahan-bahan yang ada masalah insulin resistant dan juga ada masalah cancer pun sebab apa trans fat tu oil tu baik yang penting ialah nombor tujuh yang ni orang kita bulan puasa tak kira di mana satu dunia saya pernah buka puasa ke Arab pun di Mekah memang sama style dia punya siap makan kalau kat dalam masjidil haram tu tak apa juga dia bagi kurma bagi air tu tapi bila kita balik nanti lepas mayang tu tu dia macam tak pernah tengok makan tetapi yang penting sekali ialah kita tak lepas daripada pastries tahu pastries tak? atau cookies atau cakes maksudnya makanan-makanan yang berkuih lah kalau orang Melayu kat sini dia lebih pada kuih lah there are thousands of choice so you be very careful uh, saya cakap bukanlah saya tak makan tetapi kita kena sedar ialah kalau you tak sakit you takkan risau tapi orang yang pernah sakit orang yang pernah terseksa dengan chemo dan sebagainya you tahu sangat-sangat kena lawan Okay. Yang orang diabetes lagi kena jaga sebab zaman puasa ni lah you boleh baik tetapi you juga boleh lebih meneruk kalau tak ikut cakap. Senang aja. Teruskan apa yang saya kata ni jangan peduli sambung aja makan. Sebab you kata apa? Hidup cuma sekali. Betul. Tapi sakit boleh berkali-kali bang. Saya ulang. Hidup cuma sekali. Tapi sakit boleh berkali-kali. Lepas tu mati sekali juga kalau mati terus tak apa masalahnya dia tak mati dulu dia bagi sengsara dahulu itu yang kita tak tahan sebenarnya jadi kuih muay ni tak usahlah kita panjang panjang cerita you tahu sangat-sangat kalau tak ada gula kat Malaysia kuih apa yang namakan saya tak tahu ha, kadang-kadang takat-takat murtabak pun apa pun yang sedap-sedap ni pun kalau salah-salah bulan ada juga ha, gula dan sebagainya tapi nasib baiklah dia mungkin berdaging sikit tetapi tepung tu ah ha, tu konsep gula yang tak nampak juga kan tepung dia at least not too bad lah yang saya takut tu kuih yang betul-betul manis gila okey uh, saya tahu di uh, tempat saya ada satu uh, seri muka bila orang datang rumah saya je kalau uh, made saya siapkan seri muka tu huh, dia orang selalu telefon bila boleh saya datang lagi ah uh, nampak tu dahsyatnya okey majrin seterusnya majrin dengar majrin Yalah, nanti you kata dok uh, kita tak ada duit. Ni bukan soal ada duit tak ada duit. Uh, orang yang orang yang ada duit pun kadang-kadang tak reti nak pilih makanan. Orang tak ada duit sebenarnya dia kadang-kadang disebabkan dia tak ada choice makanan dia orang sebenarnya kadang-kadang lebih satu lebih murah sebab tak cukup duit tapi lebih sehat sebab dia takkan boleh pergi supermarket setiap minggu betul tak? dia tak mungkin beli bahan-bahan daripada tin sebab tin tu mahal ha, dia lebih daripada mungkin ambil uh, kacang panjang saja atau kacang bendi saja ataupun buat gulai dengan nenas buat pajeri biasa lebih murah daripada ikan-ikan yang mahal faham tak? Ha, jadi dia orang kadang-kadang lebih secara tak langsung lebih sihat ha, cuma kalau yang tak berapa berduit pun janganlah seterusnya tengah roti putih, ha, memang roti menjadi makanan stabil ataupun favourite food ha, memang orang minat lah ha, kalau you bakar, you sapu manjerin lagi, lepas tu letak pula tuna punya apa orang panggil buat tuna sandwich kan ha, so bahaya sangat, white bread ha, lebih baik lah ha, you jangan ambil white bread langsung sebab apa, ha, dah lah satu glycemic index dia tinggi dia cepat naik ha, glukos you tapi dah terkenal dengan ada glyphosate bahan-bahan uh, daripada gandum yang dibuat untuk roti tu pun ada glyphosate you tahu kan glyphosate tu adalah pesticide lepas tu dia ada satu bahan nama agglutinin dalam agglutinin tu dia boleh merosakkan uh, lining atau permukaan di dalam pembuluh darah kita asyik tak? tanpa kita sedar so yes makan sekali tak ada apa setahun tak ada apa tapi kalau selalu sangat dan buka puasa pun buat uh, sahur pun you ambil roti juga siap ok minta maaf lah saya cakap ni uh, sebab dulu memang uh, white bread is my favourite lah sedap kalau kita toast dia betul tak kita toast dia bakar dia oh klasik tapi now be very careful ok kita nak habis lagi eh, dua saja, satu lagi sweetened cereal untuk you sahur nanti setengah orang malas nak Uh, siapkan buah-buahan nak potong ke nak siapkan air sikit dia cepat-cepat masukkan cereal tuangnya daripada kotak tu kalau you tengok kat situ tulis sweeten yang dah ada manis dan you tak perlu tambah apa-apa lagi kadang-kadang you boleh tambah air kosong je pun dah boleh makan sebab dia manis tak boleh cereal tu confirm dah ada sesuatu yang tidak baik jadi macam mana you ambil lah oat oatmeal uh, bubur santan kan ada cara-cara yang saya dah ajar dulu so yang saya nak cerita malam ni contoh-contoh seperti ice cream uh, tolak ke tepi lah eh, terlalu tinggi uh, dengan berbagai rupa dalam ice cream tu sebab tu lah sedap yeah. tak usah kira lah gula dia susu dia dia punya pewarna dia kan perasa dia lagi dahsyat uh, okay, so be very careful uh, ni kelemahan saya ni ice cream ni sebenarnya Uh, terutama sekali pernah dengar tak ice cream cake Allahu Akbar kalau you letak depan I I, I tak tahulah you depan I pun I tak nampak lagi dah <laughs> tetapi uh, sejak kebelakangan ni boleh kontrol sikit lah rasa satu dua bagi puas mulut yang kempunan tak apa kita bukan manusia yang uh, 100% betul tak tak, tak sempurna. Tetapi, kita dah belajar untuk memperbetulkan keadaan. Okey, kita tutup. Last kali pada malam ini. Apa saja yang 3 in 1 or 4 in 1. Pernah dengar? Confirm ada gula. Confirm ada preservative dan apa-apa itu. -apa so, be careful. Kan ada 3 in 1 teh tarik. 3 in 1 kopi. Susu pula dibuat daripada apa kita tak tahu kan. Pastikan kalau boleh beli yang tak bergula lagi ada jual kalau kopi campur dengan krim yang organik tu ada dia jual kadang-kadang you minum dia saja dah dah cukup lemaknya dia tak tak berapa nak man tak manis lah sebab tak ada gula tapi enough aa, yang tu boleh lain pada tu saya tengok kat sini uh, apa yang penting ya nak ingatkan you all Uh, buah-buahan yang saya benarkan tu pun hati-hati kalau awak nampak dia bersinar sangat ataupun ada macam wax uh, ada macam tumpuk-tumpuk uh, putih semua tu tolong basuh elok-elok dulu ok sebab saya tahu kita nak makan nak bagi sehat saya kata buka puasa dengan buah pun boleh uh, sahur dengan buah pun boleh tetapi tak tak sedar rupanya kita ambil pesticide setiap hari cukup dulu saudara-saudari sekalian uh, anda diharapkan dapat uh, membahagiakan dunia anda so dunia bahagia akhirat syurga dan saya kata apa sentiasalah let go semoga you dapat feel good dan semoga kita diberkati Allah dan mendapat banyak pahala pada bulan puasa ni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih bye